kerajaan akan memberi fokus dalam kecekapan tenaga di sektor bangunan kerana ia telah dikenal pasti di peringkat antarabangsa sebagai salah satu sektor paling cost effective untuk mengurangkan penggunaan tenaga. This is the lowest hanging fruit in energy efficiency, dengan izin. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, penggunaan elektrik di bangunan merangkumi lebih daripada 50% penggunaan tenaga elektrik di Malaysia. Ini menunjukkan terdapat potensi yang besar untuk penjimatan kos elektrik jika kita boleh meningkatkan kecekapan tenaga di bangunan. Saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini bahawa Kementerian Mestek dan juga Kementerian Kerja Raya sedang bekerjasama untuk menyediakan tender ataupun dokumen energy performance contract untuk kerja-kerja retrofit di bangunan-bangunan kerajaan dan dijangka akan siap Januari 2019. Saya baru saja habis mesyuarat dengan Yang Berhormat Menteri KKR berhubung dengan energy performance contract. Kenapa energy performance contract ini sangat penting ataupun kita panggil EPC? EPC can unlock the potential of energy efficiency without putting a big financial burden to the government. How do we do so? Mekanisme EPC adalah seperti berikut. Syarikat Perkhidmatan Tenaga iaitu Energy Service Company ataupun kita panggil EXCO akan datang dan mengeluarkan dana untuk projek retrofit seperti kerja menukar chiller, kita menukarkan LED light dan lain-lain dalam bangunan kerajaan. Dan dia akan berkongsi penjimatan bil bersama dengan kerajaan. Saya bagi satu contoh. Jika selepas retrofit bangunan itu, anggaran penjimatan adalah 20%. 10% akan dibahagi kepada kerajaan dan 10% lagi akan untuk pihak ESCO. Untuk satu tempoh, selepas tempoh itu kerajaan akan menikmati 20% penjimatan tersebut. Ini adalah secara efektif kerajaan dapat manfaat dengan menjimatkan bil elektrik tanpa melabur apa-apa dana di atas projek ideal. Manakala pihak ESCO juga mendapat pendapatan yang tetap iaitu constant revenue stream supaya kita boleh meningkatkan bankability. Dengan meningkatkan bankability projek ini, energy service company boleh mendapatkan financing, project financing daripada bank. Dengan konsep EPC, kerajaan tidak mengeluarkan apa-apa dana, kita mendapat penjimatan elektrik, kita boleh memangkin pertumbuhan energy service company through a private financing daripada bank. Kita Mestek menetapkan kita akan retrofit sekurang-kurangnya 50 bangunan kerajaan pada tahun 2019 dan jumlah nilai projek-projek EPC ini dianggap sekitar 160 hingga 200 juta. Ini adalah projek yang besar yang tidak melibatkan dana kerajaan. Ini adalah kuliah sains teknologi dan sumber guna tenaga. Saya pun sedang meneliti dan cuba faham. Okey.